الفاتحة <سؤال> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إياك صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم أكو بني أبلاجا رمجا wa tadhakura wa tazkira mendapat dan memberi peringatan wa naf'a wal intifa'a memberi dan mendapat manfaat wal ifadata wal istifadata memberi dan mendapat faedah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulih menggesa supaya berpegang teguh dengan kitab Allah dan sunnah rasulnya wa da'a ila al huda mengajak kepada hidayah wa dalalata ala al khair menunjukkan kepada kebaikan Ibtiqa'a wajihillahi wa marzatihi wa kurbihi wa sawabihi. Mengharapkan nah, kerajaan Allah dekat padanya dan pahala darinya. Amin ya Rabbal Alamin. Minyak tidur, kawan-kawan tadi? Minyak. Cuma sadar awal pagi. Okey. Maknanya kalau sadar waktu pagi tu, badan sihat, semua okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Right? Ah, baik. So insya Allah kita akan sambung tadabur sunnah kesihatan mental yang keempat. Uh, menyambung kembali di dalam hadis riwayat Al Bukhari. Qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbul a'mali ila Allah taala muha wa in la." Amalan yang paling disukai Allah ialah amalan paling berterusan dilakukan meskipun sedikit. Hadis riwayat Al-Bukhari. Menarik hadis ni, uh, kita nak kaitkan dengan kesihatan mental kita. Uh, daripada yang uh, tadabur hadis pertama sampai hadis yang keempat ni. Dan saya mengutipkan uh, Tadabur Sunnah Kesihatan Metal ini berdasarkan pada kertas uh, kerja dan kajian yang telah dibuat oleh profesor saya, oleh Dr. Uh, Rosni Wazir. Uh, berkaitan dengan uh, kita asyik cerita makasih syariah, kita cerita asyik uh, apa ni, tujuan syarak, tapi kita jarang nak bercerita berkaitan dengan Maqasid sunnah. Ia ini tujuan sunnah. Khusus sunnah kesihatan mental. Ha. Jadi kalau kita cerita, katakan, kita ambil kes tadi. Kajian kes. Kita ambil kajian kes. Ini yang seronoknya bila kita belajar terapi sunnah kesihatan mental, kita akan kaitkan as a therapist maupun orang awam, kita boleh kaitkan dengan kajian kes, kes. yang kita uh, kendalikan. Baik, katakan hai. Semalam Haris, hari ni kau nak apa? Siapa pula nama? Harun. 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 Memang betul-betul Harun. Harun alami apa ya? Kita katakan hai penyakit kemurungan. Harun alami kemurungan. Penyakit nombor satu. Penyakit psikologi nombor satu. Orang melinci. Harun kemurungan. Ha. Bila Harun kemurungan, apa kita nak kaitkan dengan amalan yang paling disukai Allah, iaitu amalan yang paling berterusan dilakukan meskipun sedikit? Apa kaitan dengan Harun alami kemurungan? Oh jauh pun no, tapi sabar, delay, delay, delay. Ha. Orang-orang yang mengalami gangguan emosi, dia kena buat uh, dua perkara kalau nak rawat kan seperti yang kita telah bincang a uh, uh, semalam semalam lagi dia kena menggunakan kaedah rawatan luaran dan, dan rawatan luaran dan dalaman kaedah rawatan luaran itu adalah bertemu dengan pakar psikologis kaunselor kesihatan mental profesional terapis kesihatan mental Berkaitan pakar related dengan pemikiran. Related dengan emosi. Baik. Manakala dalaman ini adalah membetulkan fikir, fikiran. Pikiran. Dalaman betulkan fikiran. Dia kena bimbingan pakar. Betulkan fikirannya. Fikiran Harun yang bercelaru dan mengalami kemurungan. Maka setelah itu, Ha, dia dah dapat rawatan luaran Jumpa pakar profesional Dan dia dah betulkan fikiran dia Maka Assignment dia ni Adalah selama 40 hari ha, 40 hari untuk perubahan diri Untuk perubahan diri, diri. Dah ramai orang kecundang pada 40 hari Ha. 40 hari ni adalah Untuk Amalan Amalan apa? Ha, persoalannya, amalan apa? Amalan yang telah dia sepakati Di dalam sesi terapi Kalau dia kata okay, Dalam masa 40 hari Saya nak bebas daripada kemurungan saya Maka Saya bangun awal pagi Sebelum berkumandangnya azan subuh. Itu saja dia buat. Katakanlah amalan untuk 40 hari dia. Okey adalah bangun pagi. pagi sebelum subuh. subuh. Mandi, gosok gigi. Kan orang kata kan? apa ni? Bangun pagi. Gigi. Gosok gigi. Sebab itu cepat mati. Sebab bangun pagi terus gusuk gigi. Patutnya bangun pagi. bis apa? Doa. Doa lah. Apa doa bangun pagi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha. Wa Doa tidur. Ah, ha. benda simple kan? Itu sunnahnya Nabi kata. Tapi, berapa ramai yang dapat mengamalkan bangun pagi sebelum subuh. Ha. Untuk preparation diri. Mandi. Ha. Contoh. Okey, paling-paling lewat pun hukuman pukul 6 lah. Jangan pukul 7 subuh gajah sekejap lagi. Ha. Gajah pun tak nak solat subuh. Lepas daripada terbit matahari. Ha. Baik. So, amalan dia apa? amalan yang dia perlu kat sini ta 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 dia perlu ta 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 dia perlu ketekunan bangun pagi sebelum subuh selama 40 hari untuk menyehatkan kembali memulihkan kembali keadaan mental dan emosinya ramai gagal kat sini kerana waktu sebelum subuh itu ada rahsianya kepada tahap kesihatan mental dan emosi manusia. Jadi, katakanlah dia buat arun dah menjalin ratawan luaran dalaman. Okey, dibetulkan pemikirannya, jumpa pakar. Lepas tu, 40 hari dia kena buat perubahan diri sendiri. So, mengamalkan dengan penuh ketekunan, bangun pagi sebelum subuh 40 hari. Itu je dia buat. Ini yang disebut di dalam hadis itu adalah amalan yang dilakukan meskipun sedih sedikit. Sikit aja dibuat. Sikit aja. Sikit aja dibuat. Ini ajalah yang dibuat sampai puluh hari. Tak buat lain. Sedekah tak buat apa semua. Tak apa. Dia buat ni je. Bangun pagi sebelum subuh. Lepas tu apa ni standby untuk solat subuh. Itu je dia buat. Lepas tu dia doa. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu je buat. 40 hari. Insya-Allah atas izin kuasa Allah Taala sembuhlah dia punya kemurungan. Tapi persoalannya. amalan yang paling susah nak buat dengan ada 9 huruf. Apa dia? Ni. Al Is istiqamah al istiqamah al istiqamah berapa huruf Sembilan. Sembilan Sembilan huruf dalam al istiqamah tu dan memang mulut kita sentiasa berbicara istiqamah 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 namun Istiqamah ini terpancar melalui tiga perkara. Yang pertama pancarannya adalah bil aqwali bil aqwali bil aqwali bil aqwali maknanya istiqomah ketentuan seorang itu katakan Harun alami kemurungan dan dia kena istiqomah dia kena buat apa yang dia dah janji dalam sesi terapi 40 hari untuk perubahan diri. Istiqamah. Dengan akwal. Dengan apa yang dia cakap. Solusi yang dia cakap tu. Solusi yang dia cakap. Jangan seru, cakap tak serupa bikin. Ramai pesakit-pesakit kemurungan. Mahupun anxiety. Atau menghidap gangguan emosi. Tiada kemampuan untuk mengekalkan atau mena, melaksanakan apa yang dia kata di dalam masa 40 Ha, itu yang saya kadang-kadang kalau -kadang rawat, saya tengok dia ni tak ada willing. Sebab dia nak terus-terus sihat. <tuh -tuh> Al-ajlatu minasyaitan. Makna kata, tergesa-gesa tergopoh gapah. Kerana tergopoh gapah itu adalah sebahagian daripada syaitan. Ramai pesakit-pesakit anxiety mahu penggangguan emosi ni Dia ada al-ajlah Dia ada rasa tergopoh gapah Otak dia kata nak cepat baik Tapi dia tidak dapat melaksanakan 40 hari perubahan diri Dia ada tujuh rahsia 40 hari ni Ah, ha, kejap lagi Ha, baik Al-Istiqamatu Sembilan perkataan Yang ringan disebut di mulut Namun berat untuk dalam percakapan dan ada connect dengan nombor dua bil akwal wal afal wal afal wal afal ya wal afali ya ini perbuatannya susah nak bangun perbuatannya. Cik Kim susahnya saya nak bangun waktu subuh. Yalah. Lepas dah rawat kemurungannya apa semua, engkau tak laksanakan dalam 40 hari, takkanlah Cik Kim nak melaksanakan untuk awak. Takkanlah Hanan sebagai terapis nak melaksanakan untuk uh, pesakit. Bye-bye. Ha, ha, Baik. Dan perbuatan tak buat. Apa dia cakap dalam sesi 40 hari, Okey dalam sesi untuk perubahan diri dia, dia tak buat. Angkat pensel tulis pun tak nak macam mana ha, ha, ha. kalau itu cakap dengan dia tengok ajalah makanan tersebut jangan diangkat makanan tersebut jangan dimasuk dalam mulut tengok macam cerita piramidi kan ambil bau ha undang-undang sidik sigaraga ha dan yang ketiga wal ahwal wal niyati wal af'al wal ahwal wa tu an niyat wan niyat wan niyat maknanya niatnya niatnya di dalam niat kita Selaku katakanlah seseorang itu mengalami kemurungan dan mendapat rawatan luaran dan dalaman secara konsisten ni. Okey. Dan dia mengamalkan 40 hari untuk perubahan diri dia dengan penuh ketekunan melalui kata-kata dia. Dia cakap serupa bikin. Perbuatan dia buat apa yang dia nak buat dalam masa 40 hari padahal sikit je dia buat. Bangun pagi, standby diri, solat subuh. Itu aja. Betul kan itu je? Amalannya sikit aja. Namun dia mempunyai ketekunan. Jadi Allah akan bagikan ke syifa, kesembuhan. Barulah nanti datangnya yang dikatakan sebagai tabung subuh sedekah subuh. Tapi jangan buat duduk terus sedekah subuh. Sabar dulu. Hmm. Try buat bangun pagi sebelum subuh. Sebab dia related dengan apa yang kita pelajari pada sunnah kesehatan minta yang pertama dulu. Man asbah minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi. Sampai habis. Barang siapa yang bangun uh, sebelum subuh. Dia akan mendapat apa? Tiga perkara. Yang pertama. Ketenangan Ba uh, ketengahan diri Bangun dalam keadaan tubuh Badan yang sehat Segar Bugar Dan hari makanan. itu Ada makanan Maka seolah-olah Dia menikmati Nikmat Sebahagian nikmat dunia uh, Orang tak nak kerja Benda ni Mana Haa uh. So Barulah Allah bagi Kesembuhan Dia dah tudah Setiap orang Yang alami gangguan Mental emosi ni Dia akan tiba Right time The right place Haa uh. Luar bahasa Jawa. Ah, <coughs> ha, right, right time and right place, Allah akan bagi. Masa yang tepat, waktu yang tepat untuk Allah sembuhkan dia. Ah, ha, Berulang-ulang kali saya katakan, biarlah kita ada ilmu ini, jangan kita asosikan kalau gangguan mental, gangguan emosi, kalau kerana tekanan, jangan kita asosikan kepada <gulang> makhluk yang bernama jin. Kesian dia. Dia pun stres lama-lama <gulang> nanti. <gulang> Kita ingat alam sana tak ada stres yang sendiri. Ada. Ada. Mereka seperti kita juga. Ada beranak penak. Makan minum dia juga. Dia ada stres juga sendiri. Hmm. Ya macam ni lah ya, contoh. Eh stres gila. Dia bersembang-sembang katakan lah. Eh. Si jin A bersembang dengan jin B. Eh aku stres betul lagi ni. Apa sah? Kau tak, aku tak dapat contoh Hanan. Suruh tinggalkan solat. Subuh hari ni. Ha. Dia bangun pagi. Aku nak dia murung. Tapi aku tak boleh uh, memurungkan dia lagi. Sebab dia dah bangun awal pagi subuh. Melaksanakan sunnah kesihatan Ah, Jin bi kata, habis? Apa yang kau rasa? Stress aku. Dah dia buat rawatan. Ha, dah. Dia sama dia. Jin sama Jin <coughs> buat rawatan sendiri. <coughs> <siki>. Katakan gitulah. <coughs> nak, memba nak membuat analogi bahawa jangan sembarang-sembarang kita nak menyatakan kalau gangguan mental emosi ini berpunca awal daripada jin setan. Kusian. Dia orang pun stres. <laughs> ah, jadi bilalah hal. Ha? Makin kurus dia Makin kurus dia. <laughs> tak boleh makan hanan lagi. Tak boleh makan hanan lah. Dia tak boleh makan harun dah. Sebab harun dah dah, dah dah dah, pergi rawatan luaran. Dah jumpa pakar, psikiatris, kaunselor. Atau terapis kesihatan mental. Maupun profesional hipnoterapis. Lepas tu, dia dah dibetulkan fikiran. Dia buat amalan 40 hari untuk perubahan. Amalannya sikit. Namun Allah suka. Apa dia? Amalan Harun untuk mengatasi kemurungan dia. Bangun pagi sebelum subuh. subuh. Itu jadi buat. Bangun pagi sebelum subuh, subuh time by nak solat subuh semua. Dan doa. Ya Allah, bantulah aku untuk mengingatimu, bersyukur padamu dan beribadah dengan uh, kebaikan kepadamu. Itu jadi buat. Kerana dengan penuh ketekunan al istiqamah tekun. Ramai pesakit-pesakit gangguan mental emosi yang saya perhati sejak 10 tahun dahulu ramai kecundang bab ketekunan istiqamah. Kadang-kadang orang tanya pada saya, Cik Kim, Cik Kim buat lagi ke uh, perawatan-perawatan minda ni? Saya berkata, awak bertanya tu pertanyaannya seperti tidak tepat itu. Apakah patut awak bertanya seperti itu? Awak dah sampai tempat saya, awak dah tengok sendiri. Patutkah awak bertanya? Soalan tu pening aku kadang-kadang manusia. Kan? Okay. Sebab tu saya pegang prinsip Orang-orang yang mempunyai ketekunan, Allah akan zahirkan lagi banyak rezekinya. Tengok Maidin. Contoh analogi paling mudah, Maidin Mat. Daripada dulu sampai sekarang, orang mengenali bisnes dia sebagai apa? Husel. Dan prinsip dia daripada dulu sampai sekarang tak akan ubah perniagaan. Walaupun pandemik melanda. Kerana dia mengamalkan sunnah kesihatan metal, yakni al-istiqamah, ketekunan. Asas kepada kejayaan. Orang dulu-dulu kata kan, hmm. kalau kau tekun, kau akan berjaya. Orang Melayu kita, dia beza. Bukan semua. Yang bagus, baguslah. -bagu Orang kita ni, kan? belum habis buat satu bisnes betul-betul, dia dah buka lain, dia buka lain, buka lain. Lama-lama lepas tu salahkan orang tipu dia apa semua. Buka, don't blame others. Tengok pada diri bahawa engkau tidak melaksanakan apa yang Nabi kata. Amalan yang paling disukai ya Allah adalah amalan yang paling berterusan. Dalam bisnes, amalan yang berterusan adalah ketekunan menjalankan perniagaan kita sehingga boom, sehingga orang kenal, sehingga orang tahu. Walaupun ambil masa ramai orang menjadi usahawan dia tak sabar buka-buka hari ni nak untung pengsan lama-lama kemurungan -lama, jumpa saya cek ke pasal bila PKPB hari tu buka saya dah habis buat pelaburan renovate pejabat apa semua berapa habis 10 ribu tiba-tiba PKP balik cek ke macam mana produk-produk berlambak. Saya pun tanya satu soalan. Nak buat bisnes puan ni untuk apa? purpose -nya. Untuk apa? Dia kata, untuk menyara kehidupan. Saya pun cakap, sekiranya itulah jawapan puan, kejap lagi puan akan kemurungan. Kerana Pola fikir puan tu tak betul dalam membina diri sebagai usahawan. Habis, yang betul macam mana? Tanyalah pada diri lepas ni, saya tak nak bagi jawapan. Fikirkan waktu balik nanti, untuk apa aku buat bisnes? Sebab ayat dia, untuk meneruskan kehidupan, itu hanyalah untuk diri. Allah akan bagi untuk diri kau je. Tapi, manfaat untuk manusia, hmm. anfa'unas, kau tak akan dapat. Dan, rezeki kau malah makin tertutup, tertutup, tertutup. Dia tak percaya. Saya pun cakap, kalau orang tak percaya, lantak engkau lah. Nah, saya dah bagi panduan. So, istiqamah. Bila Harun alami kemurungan, dia istiqamah, dia buat rawatan luaran, rawatan luaran jumpa pakar, kurang-kurang 4 kali, 5 kali jumpa atau ambil uh, apa ni apa ni atau ambil uh, intensif punya perawatan lepas tu uh, dibetulkan uh, mindanya sambil katakan kalau dia ada ubat-ubatan psikotropik daripada hospital dia ambil makan ikut apa kata doktor Okey, 40 hari dia amalkan perubahan pada diri dia. Dia buat satu sahaja amalan dia. Bangun pagi sebelum subuh dan lakukan sedikit doa untuk kesihatan tubuh badan dia, mental fizikal dia, sikit aja. Amalan yang sikit ini selama 40 hari inilah Allah sangat sukai. Daripada kita banyak buat amalan tapi langsung tak berkualiti. Dan istiqomah ini terhasil daripada tiga perkara. Akwal, solusi dari percakapan, perbuatan dan niat. Dan akhirnya Harun pun kata Cik Kim Alhamdulillah dapat puluh hari saya buat Bangun pagi sebelum suruh Bukan bangun kosong Buat persediaan diri, mandi Cuci badan Alhamdulillah Cik Kim Dalam masa puluh hari badan saya se segar Otak saya pun jadi segar balik Mata saya berpinau-pinau pun dah kurang bagus Alhamdulillah Jadi What's next? Dia tanya pada kita What's next? Nak buat apa lagi Cik Kim? Ah ha, baru tambah sikit amalannya. Apa yang nak diamalkan? Barulah dah dapat kesembuhan dalam masa 40 hari perlahan-lahan. Maka dia berhak. Harun berhak. Harun berhak. Melaksanakan. Secara tekun. ah ha, bukan tekun yang buat pinjaman duit tu. <laughs> tu tekun juga. Okey. Berhak melaksanakan secara ketekunan tujuh perkara ke dalam diri dia. Yang pertama, set matlamat diri dia yang jelas. Ini kena jumpa pakar, kena jumpa bimbingan terapis maupun profesional kesihatan mental. Set semula matlamat diri dia. Matlamat diri. Set semula matlamat diri dia. Eh. Katakanlah kalau Harun ni adalah seorang uh, usahawan yang mengalami kemurungan. Dia dah settle beberapa perkara seperti yang kita dah bimbing. Lepas tu, dia kata, Cik Kim, lepas 40 hari apa yang saya nak buat, Cik Kim? Awak berhak mendapat tujuh perkara. Dan awak perlu melaksanakannya. Tambah lagi 40 hari. Soalan ni kalau 10 orang. Berapa orang juga yang melaksanakan. Dengan susah. penuh ketekunan. Susah nak dapat kesembuhan lah kalau Maksudnya tak tekun. Maksudnya 40 hari yang, yang amalan yang pertama tu teruskan. Teruskan. Tambahkan yang ya. tambah oh, dia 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 dia. ni lah. Tambah dengan yang ni. Ha. Yang pertama je cuma tambah. Tambah lagi kan. Ha. Tambah lagi. Yang kita ni kadang-kadang terburu-buru. Nak cepat aja. Kalau boleh, serap. Sepuluh jalan. Peng. Kau ingat apa benda? Kau ingat teror sangat ke? Nak selesai sepuluh benda dalam satu masa. Tak larat. Kita, kita janganlah. janganlah. Susah. Ha. Subuh ha. Pun, ha. Subuh tu yang... Ini test yang pertama hmm. ni. Bangun pagi sebelum subuh ni. Ramai akhir zaman ni kantul dekat sini. Bukan saya cerita pada orang lain. Kadang-kadang saya pun kantul. Tapi nak memberitahu bahawa sunnah kesihatan mental yang pertama ni bangun pagi sebelum subuh ni adalah satu benda yang bagus. Dan bila saya perhati, apa beza? Kita test pada kita, diri kita lah. Aku bangun sebelum subuh dan aku bangun selepas telajaknya subuh. Oh, selepas, selepas, selepas. Beza dia punya wave, mood, dia apa semua. Sebab so, tu betulkan balik. Kita dah ada apa di panduan tapi tak nak guna. Hmm. Baik, so set semula matlamat diri. Itu yang pertama. Okey, selepas menjalani 40 hari, dia punya movement dia. Lepas tu, ha, yang ni lah. Nombor dua, melazimi taubat. Ha, melazimi taubat. Okey. Maknanya, perkara pada mudah nak melazimi taubat ini istighfar. Lepas solat istighfarlah Sekejap. Payah nak banyak-banyak. Tiga kali pun cukup lah. Payah benar ke kadang-kadang ni? Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Sudah. Tiga kali. Kalau lima waktu solat, dah lima belas kali. Simple. Sebab tu amalan yang Allah suka walaupun sikit, walaupun sikit dan ianya dibuat secara ketekunan, Allah akan banyak bagi rahsia khususnya pada kesihatan mental dan emosi kita. Baik. Nombor dua, dah melazimi taubat dengan istighfar. Dengan istighfar. Ada orang mendapat rezekinya kerana istighfar. Hmm. Ada orang mendapat rezekinya kerana solat sunat malam. Ada orang mendapat rezeki sembuh diri dia daripada gangguan mental emosi kerana mengamalkan selawat fatih, kata dia Itu je amalan dia, tak banyak. Tapi amalan yang sedikit dan penuh ketekunan. Ah ha, itu penting. Baik, kemudian nombor tiga. Harun yang alami kemurungan ini, dia dah settle 40 hari pada diri dia tu. Dia tunjukkan Uh, sokongan padu pada diri dia Maka dia berhak mendapat Dan melaksanakan nombor tiga Berhaklah untuk berdoa ke, Kembali pada Allah Dengan doa yang memberikan kekuatan pada diri dia Berdoa pada Allah Orang yang murung Dalam murung, dalam keadaan serabut Dia berdoa pada Allah dalam keadaan serabut ha, Bercelaru Dia kalau nak kita nak berdoa ni Dalam keadaan paling relax Dan paling tenang bukan dalam keadaan serabut-serabut. Ha. Dia dah tenang serabut tu dah relax sikit. Bu, ya Allah ya Tuhanku, tak datang ya Allah ya Tuhanku, aku dalam keadaan serabut sekarang ya Allah, leraikanlah keserabutan aku. Berikanlah aku keamanan tubuh badanku. Amin. Ha, selesai. Tidurlah lepas tu. Berdoa kepada Allah. Apa doanya yang paling simple? Ya Allah, bantulah aku untuk ingatimu, Ya Allah. Dah, kalau malas nak panjang, ambil yang pendek. Ya Allah, bantulah aku untuk sentiasa mengingatimu. Dek, kerana aku mengingatimu, Ya Allah, maka kau datangkan kesembuhan terhadap diri aku. Habis. Tapi janganlah Berdoa semaca tanpa usaha. Ha, itu yang macam awak sebut tuanan. apa? <tuk> aku Rito. <reda. tuk> Jumpa. Jumpa ha, kawan dia. Kawan tanya. Ha, macam mana kau punya depression? Oh, okey. Aku Rito. Allah bagi depression pada aku dan biarlah masa sembuh. menentukan <tuk> segala-galanya. Dia sembuh dengan sendirinya. Dan sembuh dengan sendirinya. Tak boleh hadam kita pun nganga ini eh, apa hal ni eh, macam eh, macam makam ni tu makam orang lain macam hmm. tak boleh lah dan nombor empat. Harun berhak bila Harun dah alami proses untuk uh, perawatan dia in out in out lepas tu diamalkan 40 hari bangun pagi sebelum subuh dan buat amalan sedikit baca sikit-sikit istiqamah tekun Lepas tu dia berhak dapat nombor 4. Apa dia